Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali kita di dapur HOSCA untuk masakan negeri Kelantan dan juga Terengganu. Okey, untuk menu negeri Kelantan dan Terengganu, kita akan menunjukkan cara-cara membuat lompat tikam, ada laksam, ada keropok lekor, kita ada ayam percik bersama nasi kerabu yang lengkap dengan kondimen dia seperti solok lada, keropok ikan, ada sambal kelapa dan ulam-ulaman. Okey, sebelum menonton, jangan lupa like, subscribe dan share HOSCA Media YouTube kami. Jom masak-masak. Hai, bertemu kembali dengan saya, Puan Kausar. Menu akan saya sediakan hari ini ialah, bila kamu tengok bahan-bahan yang saya sediakan ni, agak-agak apa yang saya akan masak? Cuba pandai, teka. Pandai nasi kerabu So menu hari ini ialah nasi kerabu. Bahan-bahan yang ada di depan saya mudah untuk didapati. Tetapi agak sukar musim sekarang ni kita nak jumpa warna biru asli, iaitu kita gunakan bunga telang yang segar lah. Kalau korang tengok di depan saya, bunga telang yang saya petik di belakang rumah saya. Dan ini air yang telah saya sediakan lebih awal. Okey, nampak warna birunya asli daripada bunga tersebut. Kita dah extract lebih awal lah. Okey, dan ini untuk bahan perasa dan juga memberi wangi kepada nasi kita, iaitu kita pakai serai dan juga daun limau purut. Okey, saya sediakan 500 gram beras. Okey, dan airnya ialah 600 gram. Okey, kalau kata saya bagi tips kalau kata awak nak tukar kepada beras basmati, boleh kita pakaikan 500 gram beras basmati dan airnya perlu 1.5 ekstra lah, maksudnya kena 750 gram air. Okey. Okey, untuk memudahkan kerja kita gunakan inilah pembantu kita, rice cooker. Kalau nak masak atas dapur pun boleh, tak ada masalah. Okey, saya masukkan beras. Mudah je, macam kita masak nasi putih biasa, cuma kita gantikan dengan air bunga telang sahaja. Okey, nasi kerabu ni sedap dimakan bersama dengan ulam-ulam dia, ada dia punya budu, sambal dia, dan juga makan menu utamanya kita makan bersama dengan ayam percik boleh, daging bakar, ikan goreng tepung, boleh juga makan bersama ikan kering dan juga bahan-bahan lain seperti awak gunakan solok lada, dan kita masukkan juga telur masin. Okey, untuk menambah rasa lah. Nanti kita gaul sekali dan memang sangat wow lah rasa dia. Okey, nanti kita akan tunjukkan di akhir kita punya kelas ya. Okey, kita dah letakkan beras. Okey, kita hanya masukkan air kita. Okey, letakkan air dan awak masukkan bahan yang untuk pewangi lah. Okey, saya dah ukur lebih awal air tadi. Dah siap je kacau-kacau je macam ni, dan kita letakkan atas kita punya alat rice cooker kita ya. So kita tunggulah sehingga nasi masak. Hidangan nasi kerabu kita dah siap. Okey, tengok nasi dia warna biru cantik je natural warna. Okey, kita makan bersama dengan ayam percik yang telah kita sediakan tadi, dan solok lada, keropok ikan yang telah digoreng. Kita juga dah buat tadi sambal kelapa. Okey, ada ikan, ada telur masin dan juga ulam-ulaman yang kita potong halus. Okey, ulam-ulaman ni kita boleh dapatkan cari yang segar lah. Okey, ada bunga kantan, toge, daun kesum, timun, kobis bulat. Okey, so kita campurkan sahaja.
Dan kita juga ada sambal cili. Akhir sekali, kita jangan lupa kita makan bersama dengan budu. Bila set budu, dia akan lebih rasa nasi kerabu tu lebih sedap dan enak. Okey, selamat mencuba.